Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazilan kepada Tuan Pengerusi Majlis yang saya hormati, Sof Kehakiman yang adil dan bijaksana. Seterusnya, para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian. Terdapat sebuah kisah dalam kalam Allah, Nabi Hud yang mulia diutus oleh Allah. Nabi Hud utusan kaum Ad. Kawan-kawan, Nabi Hud atau nama sebenarnya Hud bin Shalih bin Al-Fashas bin Sam bin Nuh, berasal dari kaum Ad yang merupakan keturunan Nabi Nuh yang tinggal di bukit pasir antara Oman dan Hadramaut. Kaum Ad adalah satu kaum yang sangat kuat dan maju pada zaman mereka. Allah mengurniakan kepada mereka kekayaan, kekuatan fizikal, kekuatan teknologi yang membolehkan mereka membina bangunan hebat di kawasan bukit. Hal ini terbukti dalam Al-Quran surah Al-Fash ayat 6 hingga 7. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad iram zatil imad. Yang bermaksud, tidakkah engkau Muhammad memerhatikan bagaimana Tuhanmu melakukan terhadap kaum Ad, iaitu penduduk Iram, ibu kota kaum Ad yang mempunyai bangunan yang tinggi. Namun demikian, mereka melupakan Allah dan menyembah berhala, malah hidup dalam kezaliman dan kesombongan. Saudara-saudari sekalian, Islam membenci kezaliman, menekankan sisi keadilan yang menjadi tunjang ajaran Islam. Mutakhir ini, isu kezaliman sering dikaitkan dengan individu yang menyalahgunakan kuasa demi kepentingan pribadi, lalu menindas golongan yang lemah. Tafsirnya, yang kaya disanjung tinggi, sumber utama tersebut dikuasai. Yang miskin sentiasa dikhianati, sedangkan pinggir serta dianiayai. Kawan-kawan, kaum Ad menggunakan kekayaan untuk kebanggaan, bukan untuk membantu mereka yang memerlukan. Demi kasih sayang kepada hambanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutuskan Nabi Hud alaihissalam untuk memberi peringatan dan memimpin mereka kembali ke jalan yang benar. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Hud ayat 50. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ila 'adin aqabin huda. Kepada kaum Ad, kami mengutuskan saudara mereka, Hud. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh in antum illa muftarun. Nabi Hud berkata, wahai kaumku, sembahlah Allah, tidak ada Tuhan bagimu selain Dia. Selama ini kamu hanyalah mereka-reka. Namun, kaum Ad menolak seruan Nabi Hud alaihissalam dengan berkata, wahai Hud, engkau tidak katakan sesuatu bukti yang nyata bagi kami, dan kami tidak akan meninggalkan sembahan kami kerana seruanmu, dan kami tidak akan mempercayaimu. Mereka menganggap Nabi Hud alaihissalam tidak waras atau hukum. Lalu mereka berkata dengan penuh angkuh dan sombong, in hadza illa mulkun awwalin wa ma nahnu bimu'azzabin. Agama kami ini tidak lain hanyalah adat kebiasaan orang-orang terdahulu, dan kami sama sekali tidak akan diazab. Surah Asy-Syu'ara ayat 137 hingga 138. Bagai kaca terhempas ke
Sedangkan kaum Ad, mereka telah dibinasakan dengan angin taufan. Natijahnya, Allah mendatangkan azab yang pedih kepada kaum Ad selama 8 hari, 7 malam tanpa henti. Segala bangunan megah yang mereka banggakan hancur dan kaum Ad musnah sehingga tak akan hilang terus di muka bumi, maka binasalah orang-orang yang berzalimi. Ya kawan-kawan, inilah kebinasaan yang ditimpakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kaum Ad yang angkuh dan ingkar dengan seruan Nabi Hud alaihissalam. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Luqman ayat 18. Dan janganlah kamu memalingkan mukamu dari manusia kerana sombong. Dan janganlah kamu berjalan di muka bumi dengan angkuh. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong lagi membanggakan diri. Sahabat sekalian, kisah Nabi Hud dan kaum Ad memberikan pengajaran yang sangat signifikan untuk masyarakat pada masa kini. Janganlah kita bersikap angkuh dengan nikmat yang Allah berikan, dan janganlah kita enggan menerima kebenaran. Tuntasnya, dengan menghayati kisah ini, kemakmuran dan keseimbangan sejagat dapat diterapkan dalam diri, berlandaskan keadilan dan kesederhanaan. Marilah kita membina hidup di atas jalan siratal mustaqim agar kita selamat di dunia dan di akhirat, insya-Allah. Sekian sahaja kisah dari Al-Quran, moga dijadikan sebagai panduan insan pertama terhadap Ilahi. Semoga kita